Assalamualaikum. Kita jumpa lagi hari ni. Nama saya Atirah, Perodua KL. Hari ni saya nak bawa you all pergi jalan-jalan naik kereta Aruz ni. Okay, Aruz ni is satu-satunya kitanya SUV keluaran Perodua yang besar, 7-seater and affordable. So kita boleh pergi sekarang lah. Jom. Inilah dia kereta yang saya nak tunjuk hari ni, yang saya bawa hari ni. SUV yang pertama sekali Perodua keluarkan, iaitu Perodua Aruz. Dia besar, affordable and also sesuai untuk family sebab dia ada 7 tempat duduk. Okey, untuk Perodua Aruz ni dia hanya ada 2 spek, Advance AV dengan X. Yang ada dengan saya hari ni adalah full spek punya AV 1.5. Okey, dia lampu dia sekarang memang dah full LED. Bentuk dia macam ni, sepet lah. Kebanyakan kereta sekarang memang sepet lampunya. And beza untuk AV dengan X ni, kita boleh nampak dekat dia punya fog lamp ni. Fog lamp ni hanya untuk AV sahaja. Untuk X tak ada lah. And also dia punya bumper, beza dua ni. Bumper dia untuk AV dia ada 2 tone macam ni. Kalau untuk X dia hanya 1 tone sahaja. Tone tu yang macam ni, hitam dengan krom ni Okay, sekarang kita tengok dia punya tayar pula. Untuk Aruz ni saiz tayar dia, sport rim dia ada 17 inci. Yang ini adalah design baru sport rim ni untuk Aruz sahaja. Dia korang tengok cantik lah kan. Sesuai lah untuk zaman sekarang, dah moden ni kan. Ala-ala kita mahal sikit kan. So dia ada 5 biji tayar. Kalau korang beli dia ada 5 biji tayar, termasuk dengan spare tayar lah. Spare tayar dia adalah yang original macam ni. Korang boleh nampak. So inilah kereta Perodua Aruz. Dari sisi korang boleh nampak dia besar, panjang. Of course dalam dia luas. Okay, yang dalam dia luas and sesuai lah. Saya rasa memang sesuai sangat untuk family yang besar. Okey, sekarang kita tengok bahagian boot dia pula. Bila orang cakap pasal Aruz ni, bila diorang tanya pasal Aruz, diorang mesti nak tahu dia punya boot size. Okey, kita go to Aruz and buka macam ni. Okey, inilah dia punya boot size. So kalau dia ada 7-seater kan, ada 7-seater. So kalau semua seat dia guna sangat cakap kan, dia punya boot size ni dalam 213 liter. Saya rasa boleh lah letak dalam 2-3 luggage kot. 2-3 luggage kecil bukan yang besar. Kalau kita turunkan pula seat ni, let's say tak ramai orang yang duduk dekat dalam kereta, boleh turunkan lah macam ni, dan angkat, tarik mendalam ni, naikkan, turun. Okey, ni adalah boot space kalau untuk 5-seater. Means kalau belakang tu tak guna lah, boleh buka. Dan ni adalah keluasan dia dalam 514 liter. Ni tak payah kira lah, boleh bajet kot sendiri. Letak luggage berapa banyak Lagi satu saya nak tunjuk perbezaan Aruz Advance dengan X adalah dia punya roof rail. Roof rail ni memang ada dekat Advance saja, X tak ada. So untuk family yang besar nak bawa ekstra barang atau nak pergi beriadah ke kan, boleh letak ekstra kompartmen kat atas ni. Dia memang dah ada dah roof rail punya rail tu lah kan, orang cakap kan kat atas ni kan. So inilah kereta Perodua Aruz. Dia hanya ada 2 spek, Advance and X. Dua-dua 1.5cc. And dia ada 5 color. 5 color, putih, silver,
granite grey, electric blue, and yang ini yang saya bawa hari ni adalah yang colour yang paling baru, special untuk Aruz, iaitu Amazon green. Memang ramai ambil ini ni. Hot stuff warna ni. Okay, inilah dia. Sekarang kita dalam Perodua Aruz, kita nak bawa dia jalan-jalan, nak tengok macam mana dia pergi. So ini interior dia besar, luas. Okay, dia ada 2 variant je kan. So yang saya bawa ni AV Advance, so dia lengkap dengan leather seat. Untuk dua-dua spek memang ada screen lah. Infotainment dia ada screen. Dekat screen ni siap ada dengan GPS, ada Bluetooth, ada Smart Link. Okay, you all boleh connect Bluetooth and Smart Link tu dengan handphone. And kereta ni juga dia special sebab dia ada ASA. This one is we call it ASA, Advanced Security Assist, untuk detect pejalan atau pejalan kaki atau kenderaan kat depan. And also one more special thing, dia ada dashcam. So tak payahlah nak beli-beli dekat luar, dah lengkap dah semua benda dalam kereta ni. Yang dua ni untuk spek advance je dashcam dengan ASA. Okay. Lagi satu pasal Aruz ni yang saya suka, yang pasal Perodua lah. Saya tak tahu kereta lain kat luar tu ada ke tak. Dia ada built-in smart tag. Nampak? Masuk je kat touch and go kat dalam kereta ni, and then you all boleh lalu kat smart tag punya lane. Tak payah beli smart tag dah lah. Tak payah saya nak bagi free gift dah kan. Itulah Perodua Aruz. Dia punya steering pun sedap, saya bawa pun sedap, dia lembut. Yang penting juga dekat steering ni, kebanyakan kereta dah ada sekarang multi-function steering. Dia ada controller kat sini untuk volume up, volume down, untuk cari radio, and ada button untuk angkat call. Kan dah connect handphone dengan Bluetooth tu, so boleh angkat call kat sini. Senang je. So inilah Perodua Aruz yang baru Perodua keluarkan, lengkap dengan segala-galanya. Dashcam, smart tag, ASA, okay, ASA, radio, touch screen, aircon, digital, and dekat kalau kat bahagian belakang dia ada blower jugalah untuk aircon tu. Okay, ada blower juga. And kalau tengok belakang pun luas, sesuai untuk family yang ramai. So for me, dia memang sesuai untuk family. Untuk lelaki-lelaki, family man kat luar-luar sana, bolehlah contact saya kalau nak beli Aruz ni. Senang, luas, sesuai untuk long distance, and jimat minyak lagi satu. Jimat gila weh minyak dia, sebab CC dia macam okey-okey je, tak rendah sangat, tak tinggi sangat, 1.5. Untuk dua-dua spek memang 1.5 sahaja. Color, dari segi color ada 5 pilihan. Putih, silver, granite grey, electric blue, and yang saya bawa ni color yang paling hot untuk Aruz sahaja ada, iaitu Amazon green. Green dia cantik, memang cantik. Okay dah, tu je lah saya nak cerita pasal Aruz ni kot. Smart tag, Eco Idle ada, apa lagi tak ada, semua ada lah. Nak connect phone, ada HDMI kat sini, ada charging port. Kat sini lagi satu charging port ya, untuk orang belakang. Dan belakang sekali pun ada charging port juga. Belakang sekali pun ada charging port juga. Ada 11 tempat letak air. Okey lah, saya rasa saya okey lah dengan kereta ni. Jom lah beli. Nak beli, contact saya.